Seorang pengasuh taska dijatuhkan hukuman penjara 12 bulan dan denda RM10,000 atas pertuduhan menganiaya kanak-kanak lelaki berusia 4 tahun pada 8 Ogos lalu. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Pulai Zulkifli Jaafar dan pakar bedah vaskular dan endovaskular Dr. Muhammad Mazri Yahya diumumkan sebagai calon Perikatan Nasional bagi pilihan raya kecil Parlimen Pulai dan Dun Simpang Jeram. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno mempertahankan keputusan yang dibuat untuk menerajui 8 portfolio dalam pentadbiran kerajaan negeri itu. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.